Laman Botani, SK Kangkapulai, JBA 1134, Johor Darul Ta'zim. SDG yang terlibat ialah SDG 7 dan SDG 12 bertembakan infrastruktur hijau. Ahli kumpulan yang terlibat ialah Cikgu Nur Azhani, Cikgu Hajah Siti Fatimah, Cikgu Siti Fatimah dan Cikgu Najmudin. Isi kandungan seperti berikut. Penyataan isu dan masalah. Isu utama kekurangan tumbuhan hijau. Isu dan masalah banyak tanah kosong, murid tidak kenal nama pokok, kurang stesen pembelajaran dan sekolah kurang ceria. Bahan dan kaedah inovasi. Bahan dan kaedah inovasi seperti berikut. Praktikal dan kebolehgunaan. Praktikal dan kebolehgunaan seperti berikut. Jimat kos menggunakan bahan terpakai. Jimat kos melalui tanaman sayuran dan herba. Jana kewangan jualan pokok. Hub dan stesen pembelajaran. Berikut ialah laman botani SKKP Power. Taman Lestari Al-Hikmah, Kebun BKJK, Mini Edible Garden, Taman Arif, Kebun Kita, Taman Kompos, Kebun Arbiti, Taman HPA dan Aquaponik. Kerjasama komuniti. Pelbagai aktiviti kurikulum dapat dilaksanakan oleh kelab dan persatuan di sekolah. Impak projek Laman Botani seperti berikut. 1. Bilangan pokok bertambah. 2. Keseimbangan karbon. 3. Bilangan komuniti terkesan. 4. Pengajaran dan pembelajaran. 5. Inisiatif dan penglibatan MBIP yang terkesan secara langsung. 6. Menjadi penanda arasan. Jumlah penanaman pokok sebanyak 1,145 pokok telah menyeimbangkan semula pelepasan karbon sebanyak 73.40 kg. Berikut ialah bilangan komuniti terkesan berjumlah 2,061 orang. PDPC dilaksanakan di taman dan kebun. MBIP menganjurkan pertandingan ini bagi membolehkan sekolah mewujudkan kebun dan taman di sekolah. Dana yang diperoleh akan dijadikan pemangkin kejayaan projek kebun dan taman di SKKP. SK Kangkapulai menerima lawatan penanda aras dari sekolah-sekolah berhampiran. Sekian, terima kasih. SKKP Power!